Baik, kita bersama dengan tetamu saya seterusnya untuk membincangkan uh, pembangunan sukan dan bagaimana kelonggaran SOP sebenarnya banyak menyumbang ke arah itu. Kita bersama dengan Datuk Seri yang Megat uh, di Syariman yang merupakan Presiden Majlis Paralimpik Malaysia. Terima kasih kerana bersama dengan kami Datuk pagi ini walaupun uh, dah sampai musim raya. Datuk balik mana Datuk? Saya Ampang saja. Ampang saja. Oh, right. Sama dengan Syafiqah, Gang Raya KL. Okey, I will put that hashtag lah, hashtag, Gang Raya hashtag. KL. Uh, dan bandar ini, Datuk yang punya. Oh, saya. Lah. Saya, ah. saya okay. Say Datuk Bandar Kuala Lumpur lah <laughs> untuk minggu ni. <laughs> Ko Datuk Bandar. Ko Datuk Bandar. <laughs> bersama dengan yang tinggal di Kuala Lumpur untuk Hari Raya uh, sukan sememangnya merupakan industri dan juga uh, satu uh, pastime ataupun hobi uh, kegemaran rakyat Malaysia yang terkesan akibat daripada SOP SOP, tak dapat masuk stadium uh, tak dapat menonton perlawanan dan sebagainya, tapi kepada sukan Paralimpik itu sendiri mungkin pembangunannya lebih terhenti disebabkan atlet-atletnya pun ada kekangan yang tertentu, uh, sila perjelaskan bagaimana Bagaimana keadaannya Datuk ketika SOP uh, uh, masih ketat pada 2 tahun yang lalu? Uh, ya untuk um, bagi atlet paralimpik dan juga atlet Umbi memang yeah, it's a bit difficult for them hmm. sebab uh, uh, masalah mereka mereka ada juga masalah um, apa all this apa, health issues juga. Hmm. That's why kita letak lebih precaution. So saya percaya di SOP yang ada tu if they can adapt Before, dah selama dua tahun ini saya rasa mereka boleh, tapi cuma paling penting adalah kesihatan dahulu. Sebab dari masa-masa dua tahun COVID ni pertandingan pun tidak ada ada yang kurang. But we have to be very choosy. Dan tapi saya pun dah maklum kan juga berikis KBS dan juga MSN di mana kita pastikan kesihatan tu lah penting lah. Memang banyak kekangan, memang banyak apa tu setback, banyak benda tidak boleh buat dan kita harus sacrifice. Kita harus you know, pilih mana yang perlu, mana yang tidak. Tapi yang paling penting is to stay safe dan juga. Uh elak ya, ya daripada Covid lah that's why we want to saya cukup teruja teruja melihat atlet Paralimpik kita seperti Rezwan yang selalu memuat naik di laman Instagram ni latihan padu yang setiap dia lakukan dan kita pun rasa wow dia pun masih lagi berlatih kita apa lagi kan Mas? masa tu kita duduk je betul-betul mencukup pada TV dan dia sedang berlatih jadi ini merupakan uh, mungkin pembakar semangat lah untuk kita semua uh, di peringkat akar umbi pula Datuk, Datuk Suri bagaimana sebenarnya pembangunan atlet-atlet Paralimpik akan bermula semula selepas kelonggaran-kelonggaran diberikan um, untuk atlet um, uh, atlet Akombi um, selepas kita dah tahu that uh, starting on 1st May uh -huh. so we already have uh, the program lain up balik lah so uh -huh. semana program yang tidak dapat dibuat 2 tahun lepas kita dah uh, aturkan kita dah uh, pastikan mereka masuk semula berlatih secara penuh we have to catch up lah 2 tahun punya training into 6 months or into 1 year because we still need the result so saya pastikan yang uh, segala apa, perancangan dan juga bersama persatuan dan juga uh, majlis sukan Karena tu uh, pastikan mereka tidak over overdo it atau ber, terkejut kan. Alas sebab dua tahun dah tak training, so I think mereka akan bekerja lebih padat lah. Three times harder than before. So maknanya everybody has to work uh, harder and harder tak boleh buang masa mm -hmm. dan mereka hmm. have to catch up because sama dengan kita kena equal playing field dengan negara-negara lain hmm. so I think it's either who train first who train harder yang akan menang dan akan tahu the strategy pihak-pihak kita punya pihak, pihak lawan kita lah so that's why we, we are focusing on stadium sudah pun mula dibuka semua Tuan Sri jadi apakah harapan Datuk Sri kepada semua pengunjung, kepada minat-minat sukan yang akan hadir memberi sokongan kepada atlet-atlet kita? Uh, terutama sekali atlet Paralimpik yang akan terus juga menyertai kejuaraan-kejuaraan tempatan. Hari Alhamdulillah lah, I mean, uh, uh, beruntung penonton boleh masuk. First of all, Tiket sales itu paling penting. So kalau ada persatuan ke apa yang collecting, I think dia patutlah collect uh, buat buat duit dari situ. Alhamdulillah dan saya rasa sorakan daripada peminat dan juga uh, penyokong-penyokong mereka itu akan memberi lebih semangat kepada dia. I think they miss that sound. Hmm. They miss the chanting, dia rindukan sorakan tersebut dan saya percaya dalam setiap pertandingan sangat senyap kali ini tak senyap lagi. So I dia they will be you know uh, lagi semangat dan uh, they will achieve more. Insya-Allah lah itulah kami harap, macam itulah. Jadi kita baru saja melihat sedikit pautan dari Tokyo uh, di mana tiga emas uh, telah berjaya yeah. uh, dibawa pulang. Uh, Datuk Sri, apakah sebenarnya sasaran untuk Majlis Paralimpik Malaysia bergerak ke hadapan? Uh, Alhamdulillah di Tokyo kita uh, dapat mengutip um, tiga emas dan juga dua perak. So saya rasa perkara ini uh, untuk untuk lah untuk memastikan atlet yang dalam program dan juga atlet akaun B yang akan um, mengganti atlet-atlet uh, yang sedia ada pelapis. This is our main, main agenda lah di mana uh, pendedahan kepada mereka akan diberikan khusus. So maknanya mungkin dua tahun lepas tak ada pendedahan kepada atlet akaun B. So now kita plan untuk mereka expose kepada semua uh, pertandingan yang ada di luar negara dan juga dalam masa sama Internally dalam negara, kita akan banyakkan circuit, kita akan banyakkan pertandingan. Dan saya percaya dari situ, we will manage to get more new athletes. Sekarang asyik-asyik, Ziyad. Uh, uh, Rizwan Fuzi day one and Latif and now maybe Akaun B kita boleh ada new sports yang kita akan dapat hmm. uh, bersaing dan juga um, dapat um, pingat so I think it's basically to ensure that semua pergi kepada semua pertandingan hmm. and also they have to get the most exposure because then the past two years is not helping them lah itu yang hmm. saya pun mendoa hari ini dan bagi tu persatuan we better kita kena uh, bersaing dan kita kena expose kita kena pergi every competition kalau boleh hmm. itulah dia jadi seolah-olah kita bermula semula lebih kurang selepas 2 tahun uh, apakah uh, sasaran untuk uh, mungkin sukan ASEAN ataupun sukan-sukan yang akan berlangsung di sekitar uh, rantau ini Datuk Sri Kalau you tanya saya sasaran pingat untuk the next uh, uh, competition kita akan ada di I think Sea Games Vietnam tu untuk Abel tu I think ahli menteri pun dah maklum so we will also have in the Birmingham dan juga solo di di Indonesia hmm. mungkin kedua-dua sasaran pingat tu kita akan maklum bila hari yang hari yang betul not now tapi sasaran adalah untuk memastikan uh, atlet kita top 4 kalau boleh because you kena dapatkan momentum so every setiap uh, pertandingan atau setiap event yang kita bertanding hmm. kita mesti target top 4 so artinya dari situ kita dapat tengok momentum dan juga strategi pasukan Malaysia sama ada you know uh, starting next year kita pergi abroad kita dah tahu kita mesti pesaing siapa kita akan uh, who's our uh, who's going to be our competitor yang paling sengit sekali uh, itu yang sukan ni satu industri juga industri yeah. uh, dan melihat kepada atlet Olimpik sudah pasti ada keperluan-keperluan khas yang perlu diimport dari negara-negara lain. Jadi bagaimana uh, SOP SOP telah diubah suai untuk membenarkan ataupun membantu kita terus mendapat bekalan yang berterusan uh, tanpa terganggu seperti mana uh, ketika kita mengalami SOP yang lebih ketat dulu. I think I, sepas, uh, selepas I think dah buka a lot of mungkin equipment or mungkin lot of apa tu uh, coaches overseas <coughs> yang boleh datang <kita kenal. coughs> dan juga kita perlukan apa tu uh, uh, himat-himat professional ni so Alhamdulillah mungkin now will, we'll be better than before lah dan saya berharap uh, di mana setiap atlet tu ambil peluang ni bila kita dapat bawa all this equipment ke kita boleh bawa all the coaches atau kita boleh bawa whatever trainers yang ada ni kita berguna pakai yang sebaiknya saya tak nak mereka buang masa so now focus is to win and to ensure dia betul, -betul bertanding dan berlatih sekuat yang boleh kita apa kita lepas geram lah kiranya so dah buka ni semua have to do their best because Zuan, semua complain tak reaksi kan lepas geram tu Rizwan tu Rizwan ah, tu betul yeah, dah memang bersedia sejak 2020 saya rasa uh, mula berlatih pada bulan Jun 2020, seawal yeah. bulan Jun dia sudah start dengan pautan-pautan Instagramnya, saya pun antara follower Follow itu. Dia. jadi memang uh, terbakarlah semangat saya juga untuk kembali berlatih. Uh, selain daripada sasaran pingat dan sebagainya, ia juga lebih kepada uh, kebajikan atlet dan menaikkan taraf hidup mereka. Uh, Dato' Sri, bagaimana Dato' Sri melihat sukan, terutama sekali sukan Paralimpik ini sebagai satu jalan untuk membantu Tu uh, akar umbi yang mungkin rasakan tidak ada lagi hala tuju untuk mereka. Uh, mungkin untuk dari segi uh, industri uh, sukan untuk Paralympic in terms of uh, kalau, kalau kita tengok dari untuk mereka untuk join in terms of coaches kah, atau untuk jadi sports event company, hmm. atau, I think um, tidak ada kekangan. Cuma kita kena tengok sama ada mereka minat atau tidak. Kadang-kadang hmm. ada juga atlet yang di mana um, jika mereka tidak bermain uh, sukan lagi, mereka akan kita akan sediakan tempat untuk mereka sambung belajar dan from there they will choose what they want to do. So saya rasa dari segi pihak MPM dan juga MSN dan juga KBS uh, untuk atlet untuk belajar atau menimba ilmu reskill upskilling I think not an issue. Hmm. Program untuk menjadi kursawanan untuk so I think tidak ada masalah untuk mereka jika tidak mau bersukan lagi tapi boleh penting deliver dululah. <laughs> I mean, menang dulu dan after that kita boleh fikir dan saya rasa tidak there is no there is there is not the minister of future hmm. sebab everything is given you minta maaf saya cakap ni a red carpet so take this opportunity jangan bazir kalau you rasa you boleh deliver you know your best to the country lepas tu you nak belajar you nak uh, you buat all these professional uh, paper is up to you hmm. tapi untuk you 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 must have education saya selalu cakap bila dalam program simpan duit sentiasa berjimat dan dari situ kita kan kita tanah ini berikan dari tua kita tidak ada lagi apa tu savings dan all this. So it's important to have uh, education. That's, that's why I always push them lah. Datuk Sri hari ini adalah hari pekerja <coughs> uh, dan uh, kita juga nantikan Syawal menjelang tiba. Mungkin ucapan daripada Datuk Sri kepada semua penonton bagi Malaysia dan juga kepada akar umbi. ucapan <coughs> uh, oh, saya lah. Um, selamat hari pekerja kepada semua. Saya pun juga seorang pekerja juga. and I think um, to all uh, my athletes dan juga akar umbi, I think the most important thing untuk kita semua adalah berlatih dan juga sentiasa menjaga SOP kita walaupun kita you know, dah boleh buka pelitup muka and all that saya berharap uh, kita tetap jaga uh, kita jaga kita you know prevention uh, prevent is better than cure dan saya berharap uh, kita jangan shock sangat menarik sangat apa uh, uh, rasa macam kita lepas daripada maknanya uh, kandang ke so saya berharap Atit uh, dan juga Hakam Umbi always remember be disciplined focus and also deliver the best to the country itulah saya nak nak, nak sampaikan Terima kasih kita ucapkan Datuk Seri kerana sudah bersama kami. Selamat bercuti dan, juga selamat berhari raya bersama dengan keluarga di Ampang.